belakang saya ialah keadaan semasa Wisma Jekyll, Seksyen 7 Shah Alam yang menghadap UiTM Shah Alam yang terbakar pada pagi semalam jam 7 pagi. Pihak bomber menerima panggilan kebakaran jam 7.08 minit pagi dan pasukan bomber tiba di lokasi kejadian pada jam 7.19 minit pagi. Dilaporkan kebakaran ini tidak melibatkan sebarang mangsa. Wisma Jekyll yang setinggi 5 tingkat ini disahkan 80% musnah. Kebakaran bermula daripada tingkat 2 sehingga tingkat 5 atas sekali. Di bahagian bangunan belakang pula, belakang Jekyll ini, kebakaran sehingga tingkat 3. Sebanyak 2 kedai unit Ariani turut terbakar dan 9 unit di sebelahnya turut terjejas. Unit anjing penyiasatan K9 akan melakukan penyiasatan untuk mengetahui punca kebakaran yang sehingga kini masih tidak diketahui. Keadaan gedung Jekyll Shah Alam ni memang 100% musnah lah. Total loss lah. Jadi apa yang you tengok sekarang kat belakang saya ni, itulah hakikat yang mana terjadi semalam. Sehingga 10 lebih malam pun masih ada api lagi. Tapi terima kasih juga pada pihak bomba, pihak jabatan-jabatan terlibat, polis yang beri kerjasama dan bertungkul lumus cuba memadamkan api. Alhamdulillah pagi ni pun masih lagi padamkan api, sambung lagi daripada malam tadi pasal masih ada lagi api. Buat masa ni benda baru berlaku semalam. Jadi hari ni kita baru nak bincang, nak mengadakan family punya meeting, apa hala tuju kita seterusnya. Mungkin kita akan adakan tempat sementara untuk hari raya, bulan puasa ni kan, keperluan hari raya. Jadi itulah rancangan awal yang mana very short punya thinking lah. Cuma ini hari kita akan adakan mesyuarat ataupun besok untuk kita move on lah. Benda dah berlaku, Allah dah takdirkan sedemikian. So kita kena cari option bagaimana nak meneruskan perniagaan lah. Pasal kita pun ada ramai staff, lebih daripada 500 staff. Jadi buat masa sekarang kita hantar sebahagian di Jekyll Shah Alam, di Jekyll Kuala Lumpur, Jekyll Mall, sebahagian di Bangi, Jekyll Bangi, dan sebahagian di Jekyll BTCO Cerang. Puan masih lagi 200 staff ni yang masih akan ada di Shah Alam lah. Punca kebakaran belum diketahui. Pihak forensik dan K9 akan buat siasatan. Jadi sebelum selesai kita pun tak boleh nak komen lah. Kerugian lebih daripada kerugian beratus juta lah. Tak dapat nak patal kita nak kena check juga berapa total stok yang kita simpan kan. Benda berlaku dalam masa singkat, kita pun tak pernah terfikir pun. Jadi untuk permulaan pagi ini, kita akan gerakkan unit K9 dulu untuk naik di atas menjalankan tugas-tugas pasukan mereka lah. Kemudian selepas tu barulah kita pasukan FIO menjalankan kerja-kerja penyiasatan lah, berpandukan kepada saksi-saksi yang ada dan juga origin atau tempat punca yang berlaku kebakar yang kita jangka lah. Okay, untuk sekarang ni kalau kita lihat masih terdapat jentera-jentera yang masih standby kan. Ya, ia adalah bertujuan untuk memastikan tak ada lagi lah kebakaran yang berulang akan berlaku lah. Jadi yang kita lihat tadi masih ada lagi asap-asap yang keluar daripada bangunan disebabkan oleh kita tahu yang bahan bakar ni adalah kain kan. Jadi dia masih ada lagi bara-bara. Jadi tujuan balai ini standby adalah untuk memastikan bahawa tiada lagi kebakaran berulang dan untuk kita sebagai pasukan menyiasat untuk naik ke atas tu dalam keadaan yang selamat lah. Anggota kekuatan hari ini saya anggarkan lebih kurang dalam 50 orang lah, termasuk daripada balai dan juga pasukan menyiasat dan juga daripada kami lah. Untuk hari ini 2 ekor anjing akan digunakan. Kalau perlu tambahan, kita akan gerakkan lagi 2 ekor lah daripada pusat dia, jangan kelam-lam lah. Setakat ni kita guna 2 ekor ni dulu. Kita nak kata punca tu kita tak boleh nak selagi kita tak siasat lah. Tapi kalau kita tengok daripada disebabkan oleh fire load yang ada lah, kalau kita tengok daripada kain apa semua kan, yang kita tahu memang tu adalah bahan bakar yang mudah untuk merebak lah. Jadi kita berdapat itu adalah punca yang menyebabkan kebakaran ni merebak dengan cepat lah.